Avocado. Avocado. Berry hitam. Berry nena. Kelapa. Kelapa. Apple. Apple. Lemon. Lona. Lemon. Lemon. Cherry. Cherry. Pisang. Pizza. Apricot. Pizza. Leci. Zeki. Berry black currant. Durian. Durian. Buah. Buah. Bati. Limau gedang. Dia juga. Mangga. Mangga. Jambu batu. Jambu batu. Anggur. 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 Buah naga. Buah naga. Buah kiwi. Buah kiwi. Manggis. Manggis. Delima. Delima. Nangga. Nangka. Maka. Maka. Limau nipis. Miamiji. Pisang kaki. Pisang kaki. Plum. Pisang kaki. Plum. Plum. Limau bali. Limau bali. Nanas. Nanas. Peach. Peach. Buah nuna. Buah nuna. Betik. Betik. Ciku. Ciku. Rabuntan. Belimbe. Belimbing. Ram. Raspberry. Pear. Pear. Strawberry. Strawberry. Tembikai. Paper. Durian Belanda. Durian. Jambu. Jambu arir. Orange. Yay! Yay! Good job!